Assalamualaikum. So jadi nak buat video unboxing sikit. Tapi ni video tegak. Kalau kat YouTube warna hitam. Biasa je lah. Okey. Daripada KL. Sekarang ni musim COVID, so kita tak turun KL semuanya. Online je. Macam ikat atas. Okey. So ni reset. Simpan sini. Benda dulu. Okey. Ini dia. Okey, ni lens prime Fuji paling murmur. XC35. Terbalik nanti korang tengoklah kat description. XC35mm Fuji non XC35mm f2. Okey. Ni kita buka dalam dia. So tak ada apa-apa. Kita masukkan nama balik. Okay, manual. Baca manual lah. Itu kitab suci. Tak ada apa dalamnya. So simple dia, terus pada lens. Mak air kecil. Wah, ringan. Sebab dia yang murahan punya, so bawah dia pun plastik. Rasa ni dia tak zoom in, zoom out. So dia fokus internally. Takut. Filter thread 43. So sama rasanya dengan yang XF version punya. Itu je lah. Orang kata lens ni okey. Sebab bajet dah habis, nak beli 50 f1 tak mencukupi. Lasar je lah ni. Alright, itu saja. Bye bye. Assalamualaikum. Harga dia lebih kurang dalam 8 ke 9 macam tu lah, lebih kurang. Bye.